Hey everybody, this is DJ Henry Sermanado. Please welcome Airpro Revolution in the tapi auto dia tak laju. So, ibu terpaksa jadi auto dia, mesin dia. Ha. Ha, nampak tak Alisa? Jing jing jing, Alisa, Alisa, Alisa. Ha, lepas tu, ni abang Nel, abang Nel. Abang Nel punya tak ada goyang-goyang. Kau siap kau Alisa, pandang-pandang-pandang. Nanti abanglah yang punya naik atas tu dia kata. Ha, nampak. Ni abang punya itulah abang tak nak bagi pinjam adik. Ha. Abang terpaksa. Terpaksalah apa? Ha, naiklah yang lama abang punya. Tapi adik Alisa belikan abang beg sekolah. Beg sekolah ke beg nak lari pada rumah? Balik rumah nenek ke bang? Ni abang. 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 Abang tak boleh pakai ni. Sekejap adik ni bang. Dia auto ni tapi Alisa ni sebabnya dia tak boleh nak slow-slow. Slow ibulah terpaksa jadi dia punya auto dia. Ha. Ha. Ni ada mainan dia. Dia dipening-pening sikit tidur. Alhamdulillah kenyang ibu. Inilah aktiviti Alisa. Kat sini dah sejuk lah cik-acik. Tu terpaksa tutup. Semua pakai baju. Apa pakai jumper semua Alisa ni. Nah. Baru menyusu. Masuk dalam ni. Jadi dia diam sikit. Kalau tak nak dokong sajalah saya ni. Nak dokonglah saya budak cerdik pandai ni. Ha, bagi dia pening-pening sikit tengok mainan dia goyang-goyang-goyang. Padahal tu ada je dia punya apa tu. Bassinet dia, bassinet pun boleh goyang-goyang bassinet tu. Tak mau. Ha, beli yang macam ni pula. Ha. Yang ni pun ada baby tua, ha. Penjaga. Penjaga setia. Yang ni memang Nel punya apa? Chair pada dulu lagi sebelum ada Alisa. Rasanya chair ni pun dah 2 tahun lebih kan? 2 tahun, 3 tahun chair ni. Ha, 3 tahun rasanya. Nel daripada kecil lah duduk dalam tu. Badan dia sampai Nel sekarang ni dah dekat 10 kilo. Duduk dalam tu. Dan ini besar ni. Tinggal lagi benda tu kan dia melebar macam tu. Jadi nampak macam Nel kecil. Nampak comel. Ni 10 kilo ni. Dekat 10 kilo ni. Nama dia ni Ahmad Daniel Kushairi. Yang ni Alisa. Tolonglah jaga Alisa ni, Abang Daniel. Tengok BFF lah forever yang korang. Ha. Yelah, akan tunggu. Tidur Alisa. Ni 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 ni. Buka muzik je. Ni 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 ni. Apa apa buka muzik. Oh, baru dia pejam-pejam mata. Papa tak tahu ah. Dia baru pejam-pejam mata. Ada muzik. Thank you.
Ya, baru punya pejam mata tadi. Macam nak tidurlah hayal dengan muzik tu. Nak ada muzik. Hai, betul-betul masalah betul lah budak ni macam ni. Okeylah. Okay guys, thank you for watching. Thank you for following. Jangan lupa like dan subscribe. Bagilah satu like acik-acik. Subscribe sekali. Okay, thank you semua. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Daripada Abang Neil dan pada Alisa. Bye-bye. Menjaga Alisa ni, Abang Neil. Bye-bye. Pandainya jaga adik dia. Bye. Yeah. Bye. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.